Selamat sejahtera kepada Anda semua, saya Dr. Danish Malik, seorang pakar neurologi dengan lebih 20 tahun pengalaman di pusat-pusat perubatan. Hari ini, saya amat berbesar hati dijemput ke Tenaga Emas untuk berkongsi satu amaran kesehatan yang sangat penting yang ramai tidak sedari. Di Malaysia, apakah penyakit yang paling kita takuti? Ramai akan menjawab kanser. Tetapi, tahukah Anda bahwa menurut data daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, penyakit cerebrovaskular atau lebih dikenali sebagai stroke, sentiasa berada dalam 10 penyebab utama kematian di Malaysia, terutamanya bagi mereka yang berusia pertengahan dan lebih tua. Kecacatan dan kelumpuhan yang disebabkan oleh stroke kadangkala lebih menakutkan daripada kematian itu sendiri. Ramai orang percaya bahwa stroke, terutamanya stroke iskemia, datang secara tiba-tiba seperti ribut dan tidak dapat diramalkan. Namun, hari ini Dr. Danish Malik ingin memberitahu Anda satu kebenaran yang mengejutkan yang diketahui oleh komuniti perubatan, tetapi mungkin belum pernah Anda dengar. Ini adalah satu salah faham yang besar. Stroke tidak berlaku secara tiba-tiba. Beberapa minggu atau bahkan bulan sebelum salur darah di otak Anda akhirnya rosak, badan Anda, terutamanya kaki Anda, akan menghantar isyarat SOS secara terdesak. Tetapi yang menyedihkan, 29% pesakit sebelum mereka rebah menyangka 7 tanda utama dari kaki mereka ini sebagai alahai, saya dah semakin tua dan lemah. Saya cuma penat mendaki gunung semalam, sekadar sakit otot biasa. Dan kerana itu, waktu keemasan untuk penyelamatan telah terbazir. Dalam lebih 20 tahun saya sebagai pakar neurologi, saya telah melihat terlalu banyak kes yang menyayat hati di bilik kecemasan. Sebaik sahaja ambulans tiba dan pintu terbuka, saya tahu apa yang sedang berlaku kepada pesakit. Aduhai, terlambat satu langkah lagi. Kalaulah mereka dapat didiagnosis lebih awal. Semua orang mesti ingat bahwa stroke adalah satu perlombaan melawan masa. 3 jam yang singkat dari permulaan gejala adalah waktu keemasan untuk penyelamatan. Anda perlu tiba di hospital dalam tempoh ini supaya kami sebagai dokter boleh menggunakan ubat untuk mengelakkan sel-sel otak mati sepenuhnya dan mengurangkan kesannya. Tetapi apa yang kebanyakan orang lakukan? Kaki mereka tiba-tiba menjadi lemah dan kebas, dan mereka akan berpikir, adakah saya hanya penat? Tidur sekejap, pasti akan hilang. Pembaziran masa berharga di rumah adalah perkara yang paling saya takuti untuk dengar. Dokter, pergerakan kakinya agak aneh beberapa hari yang lalu, tetapi ia menjadi lebih baik, jadi kami tidak mengendahkannya. Tahukah Anda bahwa beberapa jam keraguan itu boleh mengakibatkan hemiplegia dan gangguan pertuturan seumur hidup? Jadi saya mahu Anda menumpukan perhatian sepenuhnya kepada tanda-tanda ini hari ini. Jadi, bagaimana sebenarnya stroke yang menakutkan ini berlaku? Untuk memahami sepenuhnya 7 tanda dari kaki Anda ini, Anda perlu terlebih dahulu memahami apa yang mungkin berlaku pada salur darah di otak Anda pada masa ini. Ramai orang berpikir bahwa stroke hanyalah nasib malang, tetapi ia bukan nasib malang. Ia adalah hasil daripada kerosakan perlahan-lahan salur darah Anda selama 10 atau 20 tahun. Bayangkan salur darah di otak Anda seperti pipe air di sebuah pangsa puri berusia 30 tahun. Semasa Anda muda, pipe-pipe itu bersih dan anjal. Tetapi apabila Anda mencapai usia 40-an atau 50-an, karat, kolesterol, trigliserida, dan sel-sel radang kotoran ini perlahan-lahan terkumpul di dalamnya. Dalam perubatan, pengumpulan apa yang dipanggil plak menyebabkan arteriosklerosis. Infarksi cerebrum terbahagi kepada 2 jenis utama. Satu adalah oklusif, juga dikenali sebagai stroke iskemia, yang seperti pipe air yang sudu bulu datan persen tersumbat oleh kotoran, dan tiba-tiba gumpalan darah kecil yang dipanggil trombus tertanggal dan menyumbat sepenuhnya laluan yang sempit itu. Satu lagi adalah hemoragik, juga dikenali sebagai stroke hemoragik, yang seperti pipe air yang berkarat, rapuh dan mengeras, ditambah pula dengan daya kuat tekanan darah tinggi, dan akhirnya pecah dengan bunyi pop. Otak kita adalah pusat kawalan badan. Kawalan pergerakan kaki yang tepat dan persepsi adalah fungsi penting otak. Apabila pipe ke otak, seperti arteri karotid atau salur darah di otak, tersumbat atau pecah, gejala pertama ialah pusat kawalan tidak dapat menghantar arahannya dengan betul kepada kaki Anda. Jadi mengapa, walaupun salur darah di otak telah tersumbat selama beberapa dekad, kita masih tidak menyadari waktu keemasan untuk intervensi? Masalah sebenarnya bukanlah tekanan darah tinggi atau diabetes itu sendiri. Yang paling menakutkan adalah pemikiran kita yang sambil lewat. Dalam diagnosis stroke,
Terutamanya, terdapat satu gejala mengelirukan yang sangat berbahaya yang dipanggil serangan iskemia sementara Tia. Ia seperti pipe air di otak tiba-tiba tersumbat selama beberapa menit, dan kemudian secara ajaibnya kembali lancar. Contohnya, suatu hari Anda tiba-tiba merasakan kelemahan pada sebelah kaki, mudah terjatuh apabila terlanggar, pertuturan menjadi pelat, dan penglihatan kabur. Tetapi selepas 5 atau 10 menit secara anehnya, semuanya seolah-olah kembali normal. 99% orang mungkin akan menarik nafas lega, berpikir, syukurlah tidak serius, mungkin saya hanya penat atau kurang tidur semalam, dan menenangkan diri dengan pemikiran sedemikian. Mereka akan mengelak daripada pergi ke hospital atau menyusahkan anak-anak mereka, jadi mereka sengaja tidak mengendahkannya. Tetapi dengar baik-baik, semua. Ini bukan keadaan Anda bertambah baik, dan ia juga bukan nasib baik. Ini adalah amaran terakhir dari otak Anda. Data statistik sangat membimbangkan. Dalam kalangan mereka yang mengalami TIA ini, 10% hingga 15% akan mengalami stroke sepenuhnya dalam masa 48 jam, dan 20% akan mengalaminya dalam masa 3 bulan. 5 menit rasa tidak selesai yang dialami semasa stroke bukanlah tanda bahwa stroke telah berakhir. Ia adalah amaran tentang kelumpuhan yang lebih teruk yang akan datang. Rasa selamat yang palsu ini adalah kesilapan maut yang menolak ramai pesakit keluar dari jendela keemasan untuk intervensi. Jangan biarkan diri Anda tertipu oleh tanda mengelirukan yang berbahaya ini. Apa yang boleh kita lakukan sebelum menerima amaran terakhir TIA yang menakutkan itu? Kita tidak boleh hanya melihat semasa pipe menjadi semakin sempit. Dr. Danish Malik boleh memberitahu Anda dengan jelas bahwa 80% stroke boleh dicegah. Kunci kepada pencegahan terletak pada 2 perkara. Pertama, membersihkan darah, dan kedua, membersihkan salur darah. Ini tidak memerlukan suplemen kesehatan yang mahal. Hari ini, saya akan mendedahkan 4 makanan lampu hijau yang mudah Anda dapati di meja makan Anda untuk melindungi salur darah otak Anda. Yang pertama ialah ikan berbelakang biru, seperti ikan kembung atau sauri. Mengapa ia begitu penting? Karena ia kaya dengan omega-3, sejenis asid lemak tak tepu. Seperti yang dinyatakan sebelum ini, infarksi cerebrum disebabkan oleh penyumbatan salur darah, dan puncak utamanya ialah kolesterol jahat, atau LDL. Omega-3 boleh menurunkan kolesterol jahat dan trigliserida, yang menyebabkan keradangan pada salur darah. Ia juga boleh meningkatkan tahap pembersih salur darah, yaitu kolesterol baik HDL. Ia menghalang darah daripada menjadi pekat, menjadikan peredaran darah lebih lancar, dan secara signifikan meningkatkan aliran darah ke otak. Persatuan Jantung Amerika sangat mengesyorkan pengambilan ikan berbelakang biru sekurang-kurangnya 2 kali seminggu untuk mencegah stroke. Ingat, mengukus atau memanggang pastinya lebih baik daripada menggoreng untuk melindungi salur darah otak Anda. Jenis kedua ialah natto. Saya tahu ramai orang tidak menyukainya karena rasanya yang aneh, tetapi untuk salur darah otak, tiada agen trombolitik semula jadi yang lebih baik. Infarksi cerebrum secara ringkasnya, masalahnya ialah gumpalan darah menyumbat salur darah di otak. Dalam proses penapaian natto, satu enzim yang sangat kuat yang dipanggil natokinase terbentuk. Natokinase ini boleh mencairkan secara langsung gumpalan darah yang sedia ada. Prinsipnya sama seperti suntikan trombolitik mahal yang diberikan kepada pesakit di hospital. Ia seperti pembersih super yang menghalang pipe air daripada tersumbat. Jika Anda benar-benar bimbang tentang baunya, kini terdapat kapsul natokinase tanpa rasa di pasaran. Jika Anda membuat sup natto, ingat bahwa natokinase sangat sensitif kepada. Ia mesti diletakkan pada saat terakhir, sebelum mematikan api, dan tidak boleh dimasak terlalu lama. Jenis ketiga ialah bayam, sayuran hijau yang kaya dengan potasium. Kita telah menyebut tentang stroke hemoragik tadi, juga dikenali sebagai pendarahan cerebrum. Penyebab terbesarnya ialah tekanan darah tinggi. Diet kita selalunya mengandungi terlalu banyak garam dan sodium. Untuk mengekalkan keseimbangan badan menyerap air, yang meningkatkan isi padu darah dalam salur darah. Ini seperti menuang sejumlah besar air secara paksa ke dalam pipe air lama yang sempit dan mengeras. Tekanan darah secara semula jadi akan meningkat dengan mendadak, dan salur darah yang rapuh di otak mungkin pecah. Potasium, seperti magnet, boleh menarik sodium berlebihan dari badan. Ia menyerap sodium dan kemudian mengeluarkannya melalui air kencing, yang secara semula jadi menurunkan tekanan darah.
Ia bertindak sebagai perisai untuk melindungi salur darah otak daripada pecah. Sesetengah orang mungkin mencadangkan makan pisang, tetapi pisang tinggi potasium dan gula. Jadi orang tua, mereka yang mempunyai buah pinggang yang lemah, atau penghidap diabetes harus berhati-hati. Adalah lebih selamat dan berkesan untuk mendapatkan potasium melalui sayur-sayuran seperti bayam, cendawan, dan labu. Jenis keempat ialah tomato. Mengapa tomato berwarna merah? Karena ia mengandungi lycopene, salah satu antioksidan yang paling kuat. Mengapa antioksidan penting? Karena ia menghalang salur darah kita daripada berkarat. Karat pada dasarnya adalah pengoksidaan. Apabila dinding salur darah rosak dan meradang akibat radikal bebas, kolesterol lebih mudah melekat padanya dan membentuk plak. Lycopene secara langsung menghalang tindak balas keradangan ini, menjadikan dinding salur darah lebih licin. Ingat rahasia ini, apabila tomato ditumis atau dimasak dengan minyak yang baik seperti minyak zaitun, kadar penyerapan lycopene meningkat lebih daripada 5 kali ganda. Jadi membuat telur hancur dengan tomato atau sup tahu dengan tomato adalah pilihan yang sangat baik. Kita telah menyebut tentang 4 makanan lampu hijau, tetapi mungkin lebih penting untuk kita menyingkirkan makanan lampu merah yang merosakkan salur darah otak. Buang makanan lampu merah dari meja Anda. Walaupun Anda makan banyak makanan yang baik untuk membersihkan salur darah Anda, jika Anda terus makan makanan ringan yang menyumbatnya, semua usaha Anda sebelum ini akan sia-sia. Sekarang saya akan mendedahkan 4 jenis makanan senarai hitam untuk salur darah otak yang perlu Anda ketahui segera. Yang pertama ialah makanan yang sangat masin, seperti kuah yang kita suka hirup, terutamanya dalam ramen atau steamboat, stew, jeruk, dan sayur-sayuran yang diawet. Ia biasa dalam diet kita, tetapi ia adalah penyebab nomor 1 pendarahan cerebrum di kalangan orang pertengahan umur dan warga emas. Sebabnya ialah sodium. Sodium yang berlebihan menyebabkan pengekalan air. Isi padu darah meningkat dan tekanan darah melonjak. Semangkuk sup panas yang Anda minum tanpa sengaja boleh menjadi pencetus pecahnya salur darah otak. Kedua, makanan bergoreng seperti ayam goreng, donat, kentang goreng, dan pelbagai snack goreng boleh menyumbat salur darah otak. Kenapa? Karena ia mengandungi lemak trans dan minyak teroksida yang secara langsung merosakkan dinding salur darah, menyebabkan keradangan kronik di seluruh badan. Yang lebih menakutkan, ia menurunkan kolesterol baik HDL kita dan meningkatkan kolesterol jahat LDL. Setiap gigitan makanan goreng yang rangup yang Anda makan mungkin menyebabkan salur darah otak Anda. Jenis ketiga ialah daging yang diproses, seperti sausage, ham, dan daging salai yang biasa dijumpai di kedai makan. Makanan ini mengandungi sejumlah besar pengawet natrium nitrit untuk mengekalkannya dan memperbaiki teksturnya. Bahan kimia ini, apabila berada di dalam badan, boleh menyebabkan keradangan kronik. Keradangan ini terus menyerang dinding salur darah Anda, merosakkan struktur vaskular dan menjadikan salur darah yang dahulunya anjal menjadi keras dan rapuh. Jenis keempat ialah gula halus dan buah-buahan bergizi tinggi, terutamanya apabila perut kosong. Biar saya betulkan teks asal. Pisang adalah buah yang baik, kaya dengan potasium, tetapi teks asal menyebut bahwa makan pisang semasa perut kosong adalah tidak baik untuk 60% orang. Bagi mereka yang berumur lebih dari 70 tahun, pisang boleh menjadi beban karena 2 sebab. Pertama, potasium. Sebiji pisang mengandungi sejumlah besar potasium. Jika fungsi buah pinggang Anda telah diberi amaran oleh dokter Anda, ini bermakna fungsi buah pinggang Anda semakin merosot. Pengambilan potasium yang terlalu banyak secara tiba-tiba yang tidak dapat dikeluarkan oleh badan Anda boleh memberi tekanan pada jantung Anda dan mungkin mencetuskan aritmia. Kedua, gula dalam darah. Pisang adalah buah bergizi tinggi, bermakna ia meningkatkan paras gula dalam darah dengan cepat. Jika Anda memakannya semasa perut kosong, terutamanya jika Anda mempunyai pradiabetes atau diabetes, gula darah Anda mungkin melonjak secara tiba-tiba. Turun naik gula darah yang mendadak boleh merosakkan sel-sel endotelium vaskular dengan teruk, seperti pisau cukur yang menghiris salur darah Anda, menjadikannya lebih mudah untuk kolesterol terkumpul. Jadi, bukan bermakna Anda tidak boleh memakannya, tetapi disyorkan untuk tidak memakannya semasa perut kosong dan mengawal kuantitinya, terutamanya bagi mereka yang mempunyai masalah buah pinggang atau gula darah. Mari kita bincangkan makanan lampu merah ini sekarang. Untuk membantu Anda mengurangkan risiko stroke, coba sesuaikan diet Anda. Walaupun Anda makan sedikit, Anda mungkin masih bimbang tentang potensi risiko kesehatan.
Sebelum gejala maut di kaki muncul, saya akan mengajar Anda 4 cara mudah untuk memeriksa kesehatan otak Anda setiap pagi dalam masa 5 menit sahaja. Amalan percuma ini boleh menyelamatkan nyawa Anda. Cobalah esok pagi. Pertama, berdiri dari kerusi Anda. Apabila Anda berdiri dari kerusi pada waktu pagi, perhatikan sama ada Anda menggunakan kedua-dua belah kaki secara seimbang. Adakah hanya sebelah kaki yang berfungsi, atau badan Anda secara tidak sengaja condong ke satu sisi? Jika ya, ini mungkin tanda fungsi motor di otak semakin merosot. Kedua, berdiri dengan mata tertutup. Cari tempat yang selamat seperti berhampiran dinding. Tutup mata Anda dan coba berdiri dengan sebelah kaki atau dengan kedua-dua kaki rapat selama 30 saat jika Anda rasa tidak stabil. Jika badan Anda bergoyang kuat atau cenderung condong ke satu arah, ini mungkin menunjukkan masalah dengan fungsi keseimbangan otak, seperti cerebellum atau batang otak. Ketiga, rasai sensasi di kaki Anda. Berdiri tanpa alas kaki di atas lantai dan rasai tapak kedua-dua kaki Anda. Adakah Anda perasan bahwa sebelah kaki terasa lebih sejuk atau kebas, seolah-olah Anda berjalan di atasnya dengan stokin tebal? Ini adalah tanda bahaya dari saraf deria otak. Keempat, berjalan di atas garisan lurus. Di lantai ruang tamu, coba berjalan di atas garisan lurus mengikut garisan jubin dengan tumit dan jari kaki bersentuhan. Jika Anda sentiasa terkeluar dari garisan atau berjalan, bergoyang atau terhuyung-hayang, menunjukkan kemerosotan dalam koordinasi otak Anda. Meluangkan 5 menit setiap pagi untuk memeriksa diri sendiri dapat membantu Anda mengesan keabnormalan lebih awal dan mengelakkan perkara terburuk daripada berlaku. Kaedah pemeriksaan diri selama 5 menit yang saya sebutkan sangat penting dan harus dilakukan setiap hari. Tetapi apa yang akan saya katakan seterusnya adalah lebih penting. Ini bukan pencegahan, ini adalah kecemasan. Dalam pengalaman saya selama lebih 20 tahun, saya mendapati bahwa 29% pesakit mengabaikan tanda-tanda ini. Saya amat berharap selepas menonton video hari ini, jika Anda mengalami mana-mana daripada 7 tanda di kaki ini, tolong jangan anggap ia hanya penuaan. Terlalu penat boleh menyebabkan kehilangan jendela keemasan untuk penyelamatan dan menyebabkan penyesalan seumur hidup. Sebelum otak menyerang, kaki menghantar 7 isyarat SOS terakhir. Tolong ingat ini baik-baik. Tanda pertama, kelemahan tiba-tiba pada sebelah kaki. Ini adalah tanda yang paling biasa dan menakutkan. Apabila bangun tidur pada waktu pagi atau semasa berjalan seperti biasa, Anda tiba-tiba merasakan seolah-olah sebelah kaki bukan milik Anda dan telah kehilangan semua kekuatannya. Anda mungkin terjatuh ke lutut atau kaki Anda tiba-tiba lemah. Ramai orang berpikir ini adalah degenerasi sendi atau terlalu penat, tetapi ada perbezaan yang jelas. Keletihan atau artritis biasanya menunjukkan gejala secara beransur-ansur pada kedua-dua belah kaki dan disertai dengan kesakitan. Walau bagaimanapun, tanda infarksi otak adalah tiba-tiba. Sebelah bermaksud hanya satu kaki dan tanpa rasa sakit. Ini bukan masalah pada otot kaki Anda, tetapi penyumbatan pada saraf dan salur darah yang mengawal pergerakan kaki sebelah lagi di otak Anda. Arahan dari otak tidak sampai ke kaki, yang merupakan tanda kelumpuhan di otak. Tanda kedua ialah rasa kebas yang dominan atau sensasi yang perlahan pada sebelah kaki, seolah-olah ia bukan milik Anda. Ramai pesakit menggambarkannya sebagai, "Dokter, saya rasa seperti memakai 5 lapisan stokin tebal di tapak kaki kiri saya, atau saya tidak dapat merasakan apa-apa walaupun saya terkena air panas atau sejuk dan tidak begitu sakit apabila saya mencubitnya." Ini bermakna aliran darah ke pusat deria otak tersumbat dan otak tidak menerima maklumat deria dari kaki. Tanda ketiga ialah sebelah kaki menyeret di lantai semasa berjalan atau kasut sentiasa tertanggal. Ini sangat tipikal. Biasanya, sebelah kaki menyeret semasa berjalan, mengeluarkan bunyi seret geseran, atau kasut tertanggal apabila memakai selipar. Kasut Anda sentiasa tertanggal, bukan karena buku lali Anda. Ini karena otak tidak dapat menghantar isyarat tepat yang mengawal pengangkatan buku lali, menyebabkan ia terkulai. Dalam perubatan, ini dipanggil foot drop, gejala awal stroke yang tipikal. Anda juga mudah tersadung semasa berjalan. Tanda keempat ialah kerap terjatuh tanpa sebab yang jelas di atas tanah rata, walaupun tiada halangan. Keluarga Anda mungkin memarahi Anda kerana cuai. Ini bukan kecuaian, ini adalah kelumpuhan proprioception otak. Apakah proprioception?
Ia seperti GPS di dalam otak yang membolehkan kita mengetahui lokasi tangan dan kaki kita walaupun dengan mata tertutup. Jika GPS ini rusak, otak tidak dapat menentukan kedudukan kaki Anda dengan tepat. Jadi Anda akan terjatuh walaupun di atas tanah rata. Tanda keenam ialah gegaran atau kedutan kaki yang tidak dapat dikawal. Anda sedang duduk dengan selesa menonton TV atau berehat, dan tiba-tiba sebelah kaki bergegar atau berkedut sedikit. Ini bukan kekejangan. Otak bukan saja menghantar isyarat bergerak, tetapi juga isyarat berhenti bergerak. Apabila aliran darah ke otak tidak stabil, isyarat berhenti ini gagal, mengakibatkan pergerakan kaki yang tidak terkawal. Tanda ketujuh ialah berjalan seperti orang mabuk atau condong ke satu sisi. Ini biasanya merupakan tanda kuat yang menjejaskan cerebellum atau batang otak. Cerebellum adalah pusat keseimbangan badan kita. Anda mungkin tiba-tiba berasa pening, tetapi ini berbeza daripada pening biasa atau otolit yang tercabut. Anda coba berjalan lurus, tetapi badan Anda terus condong ke satu sisi, memerlukan Anda berpegang pada dinding. Ini pastinya salah satu gejala maut stroke. Kemunculan dan kehilangan secara tiba-tiba, semua gejala ini adalah tanda mengelirukan yang paling berbahaya yang saya tekankan berulang kali. Serangan iskemia sementara TIA. 6 gejala yang disebutkan tadi, kelemahan kaki, sensasi tidak normal, berjalan tidak stabil muncul secara tiba-tiba, tetapi selepas beberapa menit atau 1 atau 2 jam, semuanya seolah-olah baik semula. Ramai orang menjadi lega pada ketika ini, berpikir ia sudah berakhir dan tidak pergi ke hospital. Saya ulangi, ini bukan pemulihan, ini adalah amaran terakhir dari otak. Data menunjukkan 70% hingga 50% orang akan mengalami stroke sebenar dalam masa 48 jam. Jika mana-mana daripada 7 gejala ini muncul, walaupun ia hanya berlangsung selama 1 menit dan kemudian hilang, tolong jangan tunggu, jangan perhatikan, dan jangan coba memeriksa diri sendiri. Hubungi 999 dengan segera. Dokter di seluruh dunia mempromosikan slogan. Di sini di Malaysia, kami mempromosikan mantra FAST. Huruf pertama, F, adalah untuk face atau muka. Anda boleh meminta mereka untuk coba senyum, Anda akan perasan muka mereka. Ekspresi muka yang tidak sekata atau mulut yang sengit. Huruf kedua, A, merujuk kepada arm atau lengan. Kelemahan tiba-tiba pada sebelah lengan, atau ketidakupayaan untuk mengangkat sebelah lengan apabila kedua-duanya dihulurkan. Huruf ketiga, S, adalah untuk speech atau pertuturan. Ia mungkin menjadi pelat secara tiba-tiba, bercakap dengan lidah pendek, atau tidak dapat menyatakan satu ayat penuh. Huruf keempat, T, adalah untuk time atau masa. Sangat penting untuk tidak panik tetapi segera mendapatkan bantuan perubatan. Jika Anda perasan mana-mana daripada 3 gejala ini, perkara paling penting untuk dilakukan ialah segera mencatat masa ia bermula dan pergi ke hospital dengan segera. Ini adalah masa untuk mendapatkan rawatan dalam tempo emas 3 jam. Hari ini, Dr. Danish Malik ingin meminta semua orang untuk menambah 1 L pada mantra FAST, yaitu legs atau kaki. 7 tanda pada kaki yang kita pelajari hari ini adalah manifestasi konkret kelemahan sementara pada anggota badan. Kemunculannya bermakna kiraan detik waktu keemasan untuk penyelamatan telah bermula. Apabila menghubungi 1990-90-90-19, nyatakan dengan jelas, saya syak ada stroke, kakinya tiba-tiba menjadi lemah. Gejala bermula, contohnya, pada jam 9.15 pagi, menyatakan masa mula gejala dengan tepat adalah maklumat yang paling penting untuk menyelamatkan otak. Jangan leka hanya kerana gejala telah hilang dan berpikir Anda akan pergi ke klinik esok. Ini mungkin hanya ketenangan sebelum ribut. Jika Anda ingat FAST tambah L, yaitu amaran pada kaki, sila type FAST Laili di ruangan komen untuk mengingatkan diri sendiri dan orang lain. Hari ini, saya berkongsi, saya merumuskan lebih 20 tahun pengalaman klinikal saya. Ke dalam 7 amaran kaki ini, yang mesti Anda ingat, ini adalah isyarat sen-o terdesak terakhir dari otak. Ringkasan hari ini mempunyai 4 perkara. Pertama, stroke tidak pernah berlaku secara tiba-tiba. Ia akan sentiasa menunjukkan dirinya melalui tanda-tanda amaran pada badan, terutamanya di kaki. Kedua, 7 amaran kaki kelemahan tiba-tiba, kebas, kaki menyeret, jatuh tanpa sebab, gegaran kaki dan berjalan tidak stabil tidak boleh diabaikan sama sekali. Ketiga, gejala serangan iskemia sementara TIA yang muncul dan hilang secara tiba-tiba.
A adalah penipuan yang paling berbahaya untuk infarksi cerebrum dan amaran terakhir. Walaupun ia hilang, Anda mesti mendapatkan bantuan perubatan dengan segera. Keempat, semak semula diet Anda dengan segera dan buang 4 makanan lampu merah yang menyumbat salur darah, dan letakkan 4 makanan lampu hijau yang membersihkan salur darah di atas meja Anda. Tetapi yang lebih penting, mulakan tindakan sekarang. Coba kaedah pemeriksaan diri selama 5 menit yang saya ajar Anda esok pagi. Dengar dengan teliti isyarat yang dihantar oleh badan Anda. Perkara terakhir yang saya ingin dengar di bilik kecemasan ialah ahli keluarga berkata, "Kalaulah saya tahu." Semoga semua orang dan keluarga Anda tidak akan pernah mengalami penyesalan seperti ini. Saya harap video hari ini telah membantu Anda. Yang paling penting, kongsi video ini hari ini dengan orang yang Anda sayangi, ibu bapak, adik-beradik, dan rakan-rakan. Butang kongsi yang Anda tekan begitu sahaja mungkin menyelamatkan seseorang daripada kehidupan yang lumpuh. Ingat, kesehatan bergantung pada diri Anda sendiri. Bertindak balas dengan segera terhadap isyarat-isyarat kecil yang dihantar oleh badan Anda. Ini adalah satu-satunya cara untuk memastikan kesehatan kita, umur yang panjang dan kehidupan yang bahagia untuk keluarga dan rakan-rakan kita. Terima kasih kerana menonton program hari ini. Sehingga berjumpa lagi.